Pernah bercita-cita tak jadi YB? Tak pernah. Never in my dream to be a YB. Because I was just another entrepreneur, if you want to call it, another businessman that will go around the world just to explore opportunity. Three words describe about you. Well, I'm old, number one. Dari segi kehidupan harian, dahulunya kalau dilihatkan saya lebih berkawan dengan rakan perniagaan, tapi hari ini lebih mahu merapati rakyat, memahami apakah keluhan mereka. Bangun pagi selalu YB buat apa? Bangun pagi usuk gigi lah. Selalunya antara 5.45 pukul 6, saya mengerjakan tugas saya sebagai seorang Islam. Dan selepas itu, kalau ada masa, kalau tidak membaca apa-apa, saya akan sekurang-kurangnya 2 atau 3 kali seminggu, saya akan buat a bit of brisk walking to keep myself fit lah. Nasi lemak ke canai? Saya jarang makan nasi lemak sebagai satu makanan tiap-tiap hari. Saya lebih kepada bangun pagi makan buah-buahan dan juga minum air suam panas. Liverpool ke MU? Of course Liverpool, because I've been Liverpool since I was 14 years old. Liverpool has always been football team of my choice. Okay, siapa idola YB? Idola macam mana tu? Idola saya ialah Yang Berhormat Tun Dr. Mahathir. Yang saya nampak hari ini, beliau tidak tahu penat lelah, tapi memahami masa depan kita, masa depan anak cucu kita, di mana perlunya dia terus memimpin sehingga akhir hayat. Dan itulah perkara yang saya rasa saya nak sambung perjuangan Yang Berhormat Tun Dr. Mahathir. Last question, buku terakhir YB baca? Tajuk buku yang saya baca terakhir adalah apa tu, what they call it, the one IMDb je buku tu, apa titlenya tu? The Whale.